Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Meski memegang status orang kurang upaya OKU, ia bukan menjadi penghalang untuk terus golongan itu mencapai kejayaan. Malah ada di kalangan mereka telah menempa kejayaan membanggakan dalam bidang profesional termasuk keusahawanan. Kegigihan Nur Azizah Muhammad Nur, 20 tahun, dari Kamunting, Taiping, mengusahakan perniagaan minyak wangi sejak 4 tahun lalu misalnya perlu dicontohi. Walaupun mengalami masalah lembam, anak muda itu tidak mudah mengalah sebaliknya membuktikan beliau juga mampu bersaing dan berjaya seperti insan sempurna yang lain. Saya ingin menembangkan menembangkan perniagaan saya menembangkan perniagaan saya saya, dan penyagaan penyagaan saya dan dan ingin ingin menama pekerja kerja yang senasib dan, dan seterusnya dengan saya dengan saya bagi Muhammad Fahmi Muhammad Fauzi 28 tahun yang menghidap masalah sama beliau turut memegang tekad memajukan perniagaan makanan dan minuman bagi menampung keperluan keluarga ah uh, uh, saya menyaga pagi nasi lemak petang air Uh, sejak sekolah uh, sejak uh, pergi tempat kerja arwah ayah, kerja hospital Sementara itu Salmah Abdullah yang lumpuh akibat kemalangan sebelum ini tidak menjadikan kekurangan diri sebagai satu kelemahan Lebih membanggakan kejayaan Salmah mendapat pengiktirafan jenis world record dalam acara menjahit beramai-ramai secara serentak di Putrajaya April lalu mendorongnya untuk meneruskan perniagaan dalam bidang jahitan khususnya seni tambah cantum atau patchwork. Sijil ni orang kata memang aduh memang you can never get it anywhere lah in the world lah I rasa kan ha, untuk diri saya dan saya nak buktikan kepada orang okay you okay you can do it where there is a will there is a way berbagai inisiatif turut disediakan untuk memperkasa golongan OKU termasuk peruntukan 2 juta ringgit untuk usahawan OKU. Pengarah Jabatan Tenaga Kerja Perak, Rahman Ismail memberitahu daripada jumlah itu, sejumlah 418,000 ringgit diberikan kepada 12 usahawan OKU di negeri ini. Kita mensyaratkan kepada semua usahawan-usahawan OKU yang mendapat geran kita agar Uh, mereka menggajikan rakan-rakan uh, OKU mereka yang lain dan pada hari ini Alhamdulillah kita melihat uh, komitmen yang begitu tinggi daripada usahawan-usahawan OKU. Beliau ditemui dalam majlis makan malam sempena perhimpunan agung Majlis Kebajikan dan Pembangunan Masyarakat Kebangsaan di Ipoh. Seni iluminasi Al-Quran dan tulisan had merupakan kazanah tertua dunia yang masih dimiliki umat Islam. Kedua-dua seni itu kini sedang dipamerkan menerusi pameran kesinian Islam yang sedang berlangsung hingga 14 Ogos depan di Perpustakaan Awam Perak. Pengarah Perpustakaan Awam Negeri, Noaini Muhammad Nordin, pameran itu bertujuan memberi pendedahan kepada pengunjung tentang kemasyuran zaman kegemilangan seni Islam dalam peradaban Melayu. Jadi penerangan-penerangan uh, uh, berkaitan uh, dengan uh, seni iluminasi dan uh, khat tu sendiri ada uh, kita pamerkan juga untuk pengunjung supaya pengunjung-pengunjung perpustakaan -pengunjung, uh, ini dapat memahaminya dengan lebih mendalam. Antara bahan yang dipamerkan termasuk replika batu bersurat, replika hikayat hang tua, replika kitab al-Quran pada zaman 17 hingga 18 Masihi serta pelbagai jenis tulisan khat. Kita baca Quran tu kita melihat isinya saja. Tapi kita tak sedar fakta di sekeliling itu merupakan satu daya penarik supaya kita boleh kekal membaca dengan uh, jangka masa yang lebih lama. I, it's quite unique in a way lah, like to compare with the normal modern ways we see these traditional ones we we get reminded of the traditional uh, styles of this ini amat sesuai jalankan kerana ia dapat mempromosikan seni tulisan khat kepada golongan muda terutamanya kepada pelajar-pelajar IPT dan pelajar-pelajar sekolah. Pameran anjuran bersama Perpustakaan Negara Malaysia dan Persatuan Khat Kebangsaan itu dibuka kepada orang ramai pada setiap hari dari pukul 9 pagi hingga 6 petang. Seramai 7180 peserta akan menyertai IPO International Run IIR 2016 yang bakal berlangsung pada 7 Ogos depan. Selain warga tempatan penganjuran larian yang telah memasuki edisi ke-21 itu turut disertai peserta luar negara antaranya Jerman, India, Indonesia, Thailand dan Kenya. Datuk Bandar Ipoh, Datuk Zambriman menjelaskan peserta akan menempuhi laluan sepanjang 21km dengan melalui jalan jejak warisan Kota Lama yang terdapat di Bandar Ipoh. Program Anjuran Majlis Bandar Raya Ipoh MBI itu membabitkan 12 kategori dengan nilai hadiah keseluruhan sejumlah RM100,000. Beliau ditemui dalam majlis pelancaran dan tajaan IIR 2016 di Ipoh. Penganjuran program itu juga untuk mempromosi industri pelancongan sukan di Ipoh selaras dengan misi tahun melawat Perak 2017. Sekian dahulu bingkisan dari Perak untuk N5 hari ini.